better. So, get it canon? Sigit aja spawn. Okay, parit. Follow aja lah. Okay, rong 6. Okay. Okay. Rong 6, roger that. Lorong 6 Taman Perumahan Napar, Stutong. Oh, Taman Hussein. Ih, sudah saja. Lorong 6 cek nak. Tetapi sikit ada musuh dekat depan aku. No visual, no visual. Hold on. Tidak cover. Nice kill. Aku cik nembak. Ya. Yeah. Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Aku cik tua lagi. Loader go down. Hadi, hancur aku. Tak, dia mati juga oleh aku. On the way. Si, aku on the way ke kau. D5, roger that. Aku nak ketik.
G7. Ada drop pun sama G7. G7. Okay, okay, okay. G7. On my way. Another one. On my way. Tengah naik balik tu. Turun laju, naik slow. Okay. Dua-dua ke belasah. Okay, okay. I'm taking hit. KV2. MG. Tengah repair. Direct hit to pun artillery. Ya, nyangus eh. You see that? I think he's still alive. Okay, he's dead. The enemy is winning. We're on counterattack. We need artillery support. Watch that. Artillery fire. Copy that. On my way. Right behind you. Sempat sih, gak jauh gila. Ayah, pahal kita sih sama squad celaka. Percuma aja wager base squad kita. Cuma aja kita punya.